Bank Negara Malaysia BNM meningkatkan penguat sekesaan bagi mengesan transaksi wang yang mencurigakan. Antara usaha yang diambil mengenal pasti pengendali pengiriman wang tidak sah. Dan langkah untuk meningkatkan keberkesanan penguatkuasaan juga sedang diambil melalui penambahbaikan terhadap Akta 731 untuk memastikan tindakan penguatkuasaan yang lebih cekap dan punitif supaya kita dapat mencegah aktiviti perniagaan pengiriman wang yang tidak sah. Beliau menjawab soalan Ahli Parlimen Kuala Nerus, Datuk Muhammad Khairuddin Aman Razali. Setakat Disember tahun lalu, 42 pengendali pengiriman wang bukan bank didaftarkan di bawah Akta 731 Akta Perniagaan Perkhidmatan Wang. Perkhidmatan itu beroperasi di 1,410 premis seluruh negara termasuk dalam talian.